tak tunggu dah ni. Tak ya. Sabar aku belum on. Capa cale pao toro va stare pa col buoni capale pora pora capale cale pora capale capa por capale capa pu cor capa cale buoni capa capo diamo du Yeah, I forgot. Habis sana siah. Habis Danis pakai. Oh my god. Oh, jadi Aiman ni kau ni Naris. Bukan dia pakai kau Rashid lah. Dia pakai kau Rashid. Yeah. Habis Rashid pakai mina kau. Benya Smurf. Smurf dia level 5. Yelah. Apa yang kau yelah? Danis tengah main dengan Rashidnya account. Ya, habis tu nanti bila kita nak main 5 tag, dia pakai account Rashid kan? Rashid pakai account apa? Rashid tak main. Tak tahu. Rashid tak main je main. Kau maksud sial. Aiman main je. Aiman main FIFA lah. Kau ajak Haiman, Haiman lah. Eh, Haiman dah give up. No. Dah tutup dah PS4 dia. Account dia. Ada yang suruh Danish. Suruh Danish pakai Habibie hijau lah. Wah dia ada tu. Mak si, kau jangan Kau jangan sampai aku tunjuk titik aku tahu sehari. Habis tu, kau kadang ni tak lepak lah ni. Aku cakap tak payah, je dah penat. Dia cakap je sek, sekejap je lepak. Bastard. Belum lagi cakap. Belum. Ha? Ya ke? Rashid, you now what then? You mean? Wah, lain macam mat. Dah nak masuk silver. Nanti lah. Ya. Dan ni cakap tadi. Tak salah copper tu. Bronze tu, bronze tu. Macam mat bronze tu. Dia pun bayar use of. Bronze tu. Habis Danish? Danish, account ni, Danish. Dah silver tu Syah. Sedih Syah. Danish cakap
naik together, naik together, turun together. Cek cek dia suruh kau orang lain dengan dia, bastard saya. Jom lah main two-stack lah. Jom. Baru round 2 eh. Ni macam. Tapi kau nak two-stack tak? Haris. Apa je, jom. Okay. Suit lah eh. Although it hurt, I'll be the first. Hah? I'll be the first. Oh. Makan. Oh, aku ingat kan je nak coy. Aku dengan kau. I'll be the first. Oh, my God. Kau tengok lah. Kau nanti I'll be the first. Habis aku tak ikut. Apa? Aku dah cakap, although he has. Hahahaha.